Syah Rizal ke? Encik, tadi saya ada call Encik kan? Saya dah tinggal daripada Ya, IC. betul-betul, Cik. Okey, Encik, saya minta maaf ya. Saya nak beritahu yang isteri Encik dah telah meninggal dunia tadi dalam pukul 12.29. Astagfirullahaladzim. Tadi saya nak tengok dia, saya nak tengok, tak boleh tengok. Encik, tak boleh tengok. Saya minta maaf. Aduh, ya Allah. Macam mana nak tahu yang tadi? Encik, nama isteri Aida Muslimah binti Mahmud, betul ke? Ya, betul. Aida Muslimah binti Mahmud. Tapi, doktor, habis macam mana saya nak tengok dia? Bukan saya tak ada, doktor. Ya Allah. Tahu saya proses dia semua akan disertakan oleh orang hospital. Tapi untuk kali terakhir Encik boleh cam mayat itu sahaja. Kat mana saya kena pergi? Itu nanti cam itu kalau saya dekat bilik mayat. Okey, jadi saya pergi dengan anak-anak saya boleh, Doktor? Anak-anak saya tak pasti, Encik. Itu nanti kita Encik tanya dekat bilik mayat, ya. Nanti saya tanyakan juga. Ya Allah, Doktor. Betul. Saya mesti tak boleh selamat, Doktor. Saya mesti tak boleh selamat. Memang dah pergi, ya, Doktor. Betul, Encik. Tadi kami dah buat tekanan dada. Kami dah buat tekanan dada, dia kembali sekejap. Lepas tu, dia berhenti lagi sekali. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa Tuhan duga saya macam ni, Doktor? Encik, boleh saya tahu anak Encik berapa umur? Anak saya 3 orang. Yang paling tua 12 tahun, Encik. Jadi 6 tahun. 6, 9, 12. Okey. Saya selesaikan semua urusan dia sekejap, ya. Okey. Terima kasih. Terima kasih.